And hello guys, welcome back to Asha Mama YouTube channel. Guys, first of all, those yang tak subscribe lagi tu cepat-cepat klik subscribe button and jangan lupa untuk follow I di Instagram and TikTok Asha Muhammad 89. Hari ni I akan share dengan korang barang-barang yang I beli daripada satu kedai ni. Kedai ni ialah antara kedai favorite I lah, and I selalu juga lah beli barang kat sini sebab kedai ni ada macam-macam jenis barang. So hari ni kita akan buat Mr. DIY Haul. So hari ni I akan share dengan korang barang-barang yang I beli daripada Mr. DIY. So kalau korang nak tahu barang apa Kak Aisyah beli kali ni kan, okay, stay tune, tengok video hari ni sampai habis. I dah tak sabar nak share dengan korang barang ni. So without further ado, let's get started. Let's go. Guys, so first item yang I beli ialah ini, jam. I beli jam sebab kalau korang nak tahu, ini fact ya, dekat rumah I tak ada jam. So I selalunya kalau tengok jam sama ada dekat handphone ataupun I tengok jam yang ada dekat kuku. I nak beli yang besar sebenarnya, tapi I macam sayang nak drill rumah I ni kan. I nak paku, nanti tak cantik pula. So I belilah jam macam ni, and I akan letakkan jam ni dekat belakang ni. So nanti macam let's say lah, I lepak kat ruang tamu lah, boleh lah I tengok jam ni. This is the clock that I bought from DIY. This is so cute, tengok. Comel gila, nampak klasik, nampak cantik. Memang ngamah dengan tim kat belakang ni kan. Jam ni dia kena pakai bateri. So tempat untuk letak bateri dekat belakang ni. Ini shape dia, I beli dua tau. Satu yang ni, sekejap ke sama. Oh ya ya ya, I beli colour hitam satu, and then lagi satu I beli colour silver. Yang colour silver ni I akan letakkan dekat my office. Korang suka yang mana? Cuba korang tengok, mana lagi cantik, black or silver? Kalau korang tanya I lah, I sebenarnya suka black sebab black macam lagi apa tu, menyelah kan. Tapi silver cantik juga eh. Sudah, confused. Mana lagi cantik, black ke silver? Okay, share jawapan korang dekat comment box, which one yang korang suka, black ataupun silver. Okay, seterusnya guys, I beli cosmetic mirror. I suka gila pergi dekat Mr. DIY sebab kan dia punya mirror memang ada pelbagai jenis and semuanya comel-comel belaka. So I belilah this mirror, and what I like about this mirror ialah ianya sangat-sangat estetik guys. Kalau korang tak percaya, korang tengok. Guys, so cantik. Nampak tak? Finishing dia cantik gila ha. Lepas tu cermin dia pun memang clear. Cantik gila guys. And dia ada sediakan juga mirror stand kat sini. So kalau I nak letak mirror ni kat atas meja ke, senang kan? Just letak je macam tu. So nice, I love this. Okay, this is so nice. Harga dia murah je. Sekejap, mana I cari receipt lagi eh. Korang jangan risau, harga setiap barang nanti I letak kat belah sini-sini atau kat tepi ni. Sekejap I tengok eh. Mirror tadi berapa harga dia? Harga dia RM3.50 je. Dia ada sale. Sebab dia ada sale, so actual price dia ialah RM12.50. Lepas tu dia bagi diskaun RM9, and harga ni cuma RM3.50. Berbaloi gila, okay. Lepas tu I beli juga ini. Ini ialah garbage bag ataupun plastik sampah. So I beli yang ni, okay. Ini dia ada, tapi sayang lah, ni dia ada 10 pieces je. But dia punya plastik ni lebih tebal berbanding dengan plastik dekat Eco Shop lah. Cuma dia punya pieces tu tak banyak lah, dia ada sikit je. So I belilah 3. This one is floral, this one is lemon, and this is apple. Okay, dia ada banyak lah, lavender lah, macam-macam lah. Lepas tu I beli juga ni. Yang ni I beli untuk I letak kat depan rumah I. So tak adalah nanti orang yang ada niat tak baik tu datang kat rumah I, okay. So nanti senanglah untuk kita tampal benda ni dekat kawasan yang kita nak tampal. Dalam ni ada berapa pieces ni? Satu pieces ke eh? Sekejap eh, kita buka dan tengok. Ni dia ada, oh satu je. Satu. And then at first I ingatkan benda ni ialah kertas, tapi dia bukan kertas tau. Dia macam, I don't know, ada macam PVC tau sebenarnya guys. But this is so nice. Rasanya kalau kena air ni tak tanggal ni. Memang mancun lah kalau letak dekat outdoor kan. So korang kalau korang macam nak tapal benda macam ni dekat rumah korang, pergilah beli kat DIY, okay? Okay, now kita dah masuk ke my favourite part.
Kali ni I beli barang yang tercampur tau guys. Ada barang macam untuk rumah, ada barang untuk personal lah. So macam korang tengok sampai habis okay video ni. So seterusnya, korang tahu kan, I love scrunchies. So I beli scrunchies. This is so cute and so cheap. Satu, 90 sen ke berapa sen? Tak, sekejap tengok balik. Scrunchies, satu berapa? Bapak murah, 1.73 sen je. I beli ni, satu, dua, tiga. So ada tiga colour, ni colour macam dulu lah. Nude, brown-brown, light brown gitu. And then this one pink-pink, dark pink. And this is macam purple. And dia punya material ni ialah velvet eh, kita panggil. Dia macam baldu punya material. What I like about this crunchy ialah getah dia ni tak ketat. Getah dia macam just nice and longgar. This is so nice guys, nampak? Cantik gila, murah. Murah lah, 73 sen ni memang murah dengan kualiti macam ni. I love it. Okay, this is so nice. Tak sabar nak pakai ni. Lepas tu, I beli juga ini. Ni ialah mask punya extension. Memandangkan lately, I ada beli mask yang dia punya apa, yang look tu jenis yang macam ni, bukan hijab punya. So, I need this. I really need this, so I bought this. Nanti kalau macam I nak pakai mask tu, senang lah. I tak suka tau pakai yang look punya mask sebenarnya. Sebab dia macam tu buat telinga kat belakang ni sakit, pedih semua kan. Tapi sebab I tak ada choice, so I terpaksalah beli yang tu. So, I belilah ini, yellow. Ni macam benda yang vital lah sekarang ni kan, since pandemic COVID-19 ni masih berlaku and masih apa tu orang kata, tak reda kan, masih berpanjangan. So, ini antara benda yang macam korang kena standby, kena ada lah. Selain daripada ni, korang kena ada juga macam sanitizer, mask dan sebagainya. I beli ni. I dah lama cari benda ni, tapi I tak jumpa. So, hari tu bila pergi DIY, I tengok ada ni, I belilah. Sebenarnya, I tak nak pun sponge dia sebab I dah ada sponge dia. The only thing that I need is the case. Ha, I cuma nak beli case ni je. Tapi since dia bagi free sponge tu, so I ambil je lah kan. Cumanya, yang I tak suka pasal benda ni ialah I tak suka dia punya tanduk ni. Sekejap eh, nak buka ni payah lah pula. Okay, dia punya case ni korang tengok eh, dia ada macam macam pemegang ni. I tak suka benda ni. Macam mana tak nak buang ni nanti. I akan cuba buang. Mungkin boleh buang kot kan, korek kat macam ni ke. But itulah nanti. Ya Allah, terjatuh. Nanti I akan cuba buang benda ni. I memang tak suka kalau benda yang I sapu dekat muka kan, macam makeup brush, makeup sponge ni, I letak je kat luar. Sebab nanti habuk, lepas tu bulu kucing boleh melekat semua kan. Dia sapu kat muka memang tak hygiene. So that's why if you ada makeup brush or makeup punya sponge, korang kena beli ni and container lah untuk letak benda-benda ni. So I bought this and dapat free ni. Dia punya ni not bad lah, tapi macam kasar sikit. So cute. And then I beli kepit ni. Guys, comel gila. Ya Allah, tak nampak yang ni. Comel gila guys. This is so cute. I tak sabar nak pakai ni. I ingat dulu masa I kecil-kecil kan. I pergi pasar malam lah. So dekat pasar malam tu ada jual banyak jenis kepit yang macam ni. Ada colour pastel, ada shade love semua. I selalu borong banyak-banyak tau. So bila nampak ni, I belilah. And tengoklah nanti kalau duduk rumah bosan, bolehlah pakai kepit ni kan. So dalam ni ada 6 pieces. So cute. Tunjuk kat korang sekejap eh. Comel gila kan? Ni star punya shape. Cute! Okay, and last kali, my god guys, I simpan ni last sebab barang ni macam wow. So, korang mesti tak sangka benda ni ada kat DIY. Korang tengok ni. Guys, cantik gila! Orang mesti ingat kita beli dekat kedai yang macam mahal kan? Sebenarnya ni dekat DIY sahaja and harga dua-dua pasu ni sangatlah murah. Lepas tu, kalau korang macam tak suka saiz ni, dia ada saiz yang lagi besar. So, korang nanti bolehlah pilih saiz apa yang korang minat kan? So, I beli dua. Kalau satu mungkin nak letak kat office, lagi satu nak letak macam kat bilik ke apa ke? Lepas tu, bukan tu sahaja guys. I beli ini. Cantik. Korang tengok eh, kalau kita matchkan ni kan, memang on gila, nampak tak? Nice kan? Modern gila. So, I belilah dua pokok ni untuk di matchkan dengan pasu tadi. This is so nice. Adalah cantik, murah. So korang bolehlah cari ni kat DIY nanti.
Okay guys, itu sahaja barang-barang yang I beli untuk haul kali ni. Jangan lupa untuk subscribe to this YouTube channel kalau korang suka tengok haul, suka tengok aesthetic video. Jangan lupa untuk klik subscribe button. And korang jangan lupa untuk follow ID Instagram and TikTok sebab content yang I buat dekat TikTok and I share kat Instagram tu, content tu memang tak sama dengan YouTube. So kat situ dia macam lebih short and lebih simple. And exclusive juga. So kalau korang ada Instagram or TikTok, follow ID Aisyah Muhammad 89. Bolehlah kita DM, chat nanti. So thank you so much for watching this vlog. I'll see you guys in my next vlog. Okay, take care. May Allah bless you. Assalamualaikum. Bye bye. Insyaallah. Bye bye. Eh, ini. Abang cepat karim. Ini lagi dong, abang terkepuk kuping. Tak payahlah bunyi dia.